Bahar Madi. Maksud Bahar, string gabung. String gabung. Kabu. Dia kecil aja kok. Jadi Bahar Madi tu dia kata fa apa ni fa'ilatun fa'ilun fa'ilatun fa'ilun sebanyak 4 kali dan majzum wajib. Maknanya ada lape buai dua ne. Okey. Yang mula-mula tu kita baca dah lebih kurangnya soalan dia. Yang kedua tu pun baca dah juga. Yang ketiga. Hak ni ada tanya gitu nak suruh potong mana tu. Okey. Rasanya baca dah lebih kurang, cumanya nak potong mana tu. I'lamu anni lakum hafizun syahidan ma kunta au ghaiban. Nak potongnya di mana? I'lamu an. I'lamu an. Ha. Okey, kita tulis dalam ni betul. I'lamu an, lepas tu ni lakum. Ni lakum. I'lamu an ni lakum. Lepas tu hafizun. Hafizun. Maknanya taf'ilah dia apa dia? Fa'ilatun fa'ilun fa'ilun. I'lamu an ialah fa'ilatun. Ni lakum fa'ilun hafizun fa'ilun juga. Jadi ni. Okey. Kullu aisin, bukan kullu aisin. Mana dia? Tu. Syahidan ma kuntu au ghaiban tu potongnya. Syahidan ma. Syahidan ma. Ialah fa'ilatun. Kuntu siapa? Au kuntu au. Kuntu au fa'ilun gitu. Ghaiban ialah fa'ilun juga. Taf'ilahnya fa'ilun juga belaka. Okey. Jadi hak ni dia panggil apa dia? Sama. Samanya dari sudut yang kedua dia tu mahzuf. Arut yang kedua mahzuf dari ni fa'ilun. Dorob dia pun sama juga fa'ilun. Gitu maknanya. Okey. Lepas tu syair yang seterusnya pula iaitu syair Abtar. Abtar tu yang disebut dalam ni kepada Abtar ada hazaf dan kot'un. Maknanya dihazafkan fa'ilatun sababnya yang akhir fa'ilun jadinya. Kemudian dibuang alifnya dan dimatikan lamnya. Jadilah fa'il
Lepas tu ditukar pula kepada fa'lun dengan sukun ainnya. Okey, tu bahagia gitu. Pada ni bahagia huraya abtar dia tu. Syairnya ialah dia tulis itu tu. Innama apa ni, innama zalfa'u yakutatun ukhrijat min kaisi duhqani. Okey. Nak potongnya mana tu? Innamaz zal ialah fa'ilatun. Lepas tu fa'uya ialah fa'ilun. Kutatun ialah fa'ilun juga. Okey. Lepas tu seterusnya ukhrijat min Mati. Lepas tu kaisidu. Okey. Fa'ilun. Lepas tu Qani. Gitu. Jadi Qani tu ialah fa'lun. Gitu. Sebabnya dia ada abtar ataupun batrun. Batrun. Okey, itulah cara nak potong syairnya. Jadi innama zalfa uya kutatun ukhrijat min kaisiduh qani, gitu bacanya. Hak seterusnya dia buat mari arutnya yang ketiga, iaitu mahzufah makbunah. Mahzufah makbunah dia kata. Mahzufah makbunah tu boleh tengok sendirilah jadi gananya. Dia ada dua dorak. Yang pertamanya sama dengan dia. Syairnya ialah seperti ni. Dia kata mana tu? Nak potong mana? Nak baca siapa mana tu? Lil Fata Aklun Ya'i Shubihi Haisu Tahdi Sakohu Kodamahu. Gitu. Nak potong mana tu? Mula-mula sekalinya mahzufah makbunah tu jadi lagu mana kat sini ni? Kalau kita tengok dalam buku tu, dia tulis yang ketiga. Okey. Entah. Nak beralih skrinnya. Ia tulis mahzufah makbunah yang ketiganya, iaitu dibuang sababnya yang akhir, iaitu tun. Lepas tu makbunah tu ialah adanya khabnun, dihazafkan yang keduanya yang mati, iaitu alif daripada fa'ilatun. Alif mula-mula ni. Dorob dia pun sama juga, jadilah fa'ila fa'ilatun buetun, jadi fa'ila buet alif jadi fa'ila. Fa'ila ditukar kepada fa'ilun. Gitu jadinya. Fa'ilun. Maknanya kalau hak saat ni tu dia akan jadi apa dia ni?
fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilun. Ha, dia akan jadi gitu. Jadi nak potongnya mana? Kanan ni. Nak potong mana ni? Taf'ilah jadi gana ustaz ni. Taf'ilah dia fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilun. Fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilun. Sama. Apa tu mana? Lil fata ak. Lil fata ak. Fa'ilatun. Okey. Ada? Lun ya'i. Lun ya'i sahaja. Fa'ilun. Syubihi fa'ilun. Cumanya tak ada lah kenapa ya dia tu. Jadi dia macam apa dia ni? Macam ada ya tapi ya kecil mati. Lepas tu sini habis baik dia. Jadi ni ni kita buat kecil. Gitu. Jadi syubihi ialah fa'ilun. Ni ya wasol lah kita panggil ya wasol. Bukan ya wasol. Ya khuruj. Ha ni ha wasol. Ba ni ba rawi. Yang gitulah kalau nak kira rawinya. Tapi ini bukan kofiyah. Jadi dia tambah saja. Tak panggil nama ke apa-apa. Lepas tu seterusnya. Satu seterusnya. Hai su tahdi. Hai su tahdi. Hai sudah ke? Hai sudah di. Hai sudah di. Fa'ilatun. Okey. Hai sudah di. Ada? Okey. Hak ni dia sakohu ni. Dia kena tambah wow. Kena tambah wow panjang. Tambah wow. Kecil lah kita kata. Hak mati. Jadi hak ni ni. Dia. Macam istimewa sikit lah. Dia kena tulis diri. Sakohu kodamah. Hai sudah di sakohu kodamah. Gitu potongnya. Kalau dalam huraya CR dia tu pun, dia tak ada royak pun benarnya nak potong mana. Jadi kena pandai-pandai tambah diri. Boleh ke tambah diri tu? Boleh. Sebabnya sebab nak suruh sama dengan taf'ilah dia. Muka taf'ilah dia fa'ilun tu kan. Kena adalah mana mati tu sininya. Tambah rasa. Jadi kita pun bacalah panjang. Sakohu. Hai sutah di fa'ilatun. Sakohu fa'ilun kodamah fa'ilun. Gitu. Lil fata aklun ya'i syubihi hai sutah di sakohu kodamah. Baik seterusnya ialah abtar. Supaya dengan hak sana juga. Syairnya ialah lagu ni. Ruba narin. Bitu. Armukuha. Takdimu. Takdimul. Eh,
hindiyu. Wal go ro. Ha, gitu. Ni ha jadi bagi tubik dah lah ni. Ha, alih le dengan tanwin tu jadi tubik. Sa'du pun tubik juga. Kalau hok saya penuh dia tu tengok dalam buku tu lah. Ha, cuma nak potong dia tu nak potong mana. Mula-mula sekali hok ni arut dia ialah mahzufah makhbunah. Gini, fa'ilun. Dorob dia ialah abtar. Abtar tu saat ni iaitu fa'ilun. Jadi nak potongnya mana? Rubana rin. Rubana rin. Fa'ilatun. Apa tu? Bitu'ar. Bitu'ar. Fa'ilun. Mukuha. Fa'ilun. Okey. Apa tu? Taqdimul hin. Taqdimul hin. Fa'ilatun. Apa tu? Dijual. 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 Fa'ilun. Goro adalah fa'lun. Yang gitu. Jadi, rubbanarin bitu'ar mukuha takdimul hin dijual goro. Gitulah untuk bahar apa dia? Madi nak kita bincang saat ni tu. Jadi, baliklah kepada buku saat ni mula. Habislah bahagia dia. Jadi dia ada tu lah. Bahar ni tak banyak mana. Jadi ringkas saja. Ada bahar lain tu panjang lagi. Jadi bahar madi lagu tu. Bahar basik pula. Juzuknya ialah mustaf'ilun fa'ilun. Sebanyak 4 kali. Dan dia tak ada majzuk wajib. Dia maknanya ada hak penuh lah. Ada mustaf'ilun fa'ilun sebanyak 8 semua sekali. Kalau macam mustaf'ilun fa'ilun 4 kali, maknanya 2 kali 4 8 yang gitulah. Jadi ada 8 semua sekali. Arut dia ada 3. Dorobnya ada ne. Al-ula maknanya arut yang pertama ialah makhbunah. Makhbunah serupa dengan kita jumpa sebelum ni, iaitu membuang huruf kedua sabak. Iaitu mustaf'ilun jadi buas sin dia. Dia ada 2 dorobnya. Yang pertamanya ialah misluha, sama makhbunah juga. Okey. jadi bahar basi. Cuma sebelum tu kita ada baca dah pasal nama-nama bahar tu. Kalau tak ada lagi, kita tengok dulu lah. Kau baca dah. Macam dengan bahar tawil lah gitu. Dia ada goyak. Di bawah dia tu apa nama dia? Bahar tawil. Bahar tawil dia kata kerana dia panjang, cukup lengkap belaka. Okay, ada baca dia. Bahar madi tidak ada baca lagi. Jadi tengok kat situ. Bahar madi tu fa'ilun madidun. Itulah akhfas kata daripada Khalid. Dinamakan madi lim tidak di subaiyihi haula khumasiyihi. Dia kata dinamakan madi kerana adanya huruf adanya taf'ilah yang ber taf'ilah yang mempunyai 7 huruf di sekeliling taf'ilah yang mempunyai 5 huruf. Okey. Fa'ilatun 1 2 3 4 5 6 7. Fa'ilatun tu 7. Fa'ilun ialah 5. 1 2 3 4 5. Okey.
Adanya 7 di sekeliling hak 5. Sebabnya selepas fa'ilatun, dia ada fa'ilun. Selepas fa'ilun, ada fa'ilatun pula. Maknanya ada 7 di sekeliling hak 5. Ha, gitu. Khumasiyihi haula suba'iyihi. Boleh juga kita kata 5 dia ada di sekeliling hak 7 dia. Sebabnya sebab lepas fa'ilatun ni ada fa'ilun pula. Maknanya dikelilingi oleh fa'ilun hak 5. Dan bolehlah kita kata sebenarnya lagu ni kepada setiap bahar yang ada 5 huruf dan 7 huruf. Jadi bapanya apa kaita nama madik dengan duduk keliling 5-7 kepada tu? Dia kata wajhu tasmiyah la yujibuha. Nama gitu tak mesti jadi gitu. Jadi nama sajalah, nama saja. Itu bahar madi. Lim tidak ni kerana ada panjang 7 tu di keliling 5 gitulah. Jadi nama dia tu tidak menunjukkan dia mesti kena jadi lagu tu. Nama saja. Okey, bahar basit pula. Namanya bahar basit, dia kata basit fa'il dengan makna maf'ul, mabsud. Kata az-zujaji dinamakan basit lim bisati asbabihi kerana di apa ni didatarkan, disebutkan, disebarkan di apa dia lagi? Dibaca lah, bukan dibaca juga. Limbisat kita kata kerana banyaknya sebab dia tu. Tawaliha, berturut-turutnya sebab dia tu. Fi awal ili ajza'ihi suba'iyah, di awal juzuknya yang 7 itu. Iz fi kulli juz'in suba'iyun, sebabnya dalam setiap juzuk dia tu, juzuk yang suba'i itulah yang ada 7 tu, ada 2 sebab yang berturut-turut. Illatu tasmiyah la yujibuha, nama dia basit kerana berturut-turut sebab, tetapi tidak mestilah bila nama lagu tu kena jadi lagu tu. Nama saja boleh juga. Jadi tak apalah. Taf'ilah dia ialah mustaf'ilun. Mustaf'ilun ada 7 semua sekali. 3 campur 4 jadi 7. Fa'ilun ialah 5. Padahal boleh jangan nak kata ni madid serupa dengan saat ni. Jadi sebab itulah dia kata nama tu tak mesti menyebabkan dia jadi lagu tu. Nama sajalah, nama saja. Nak buat nama. Jadi mus dengan taf itu adalah 2 sebab yang berturut-turut. Adapun saat ni fa'ilatun, maknanya ada tengah tu ada watak tidak berturut-turut lah. Itu nama dia, apa nama dia gitu. Syairnya, okay, syairnya ialah ya harula urmayan minkum bidahiyati lam yalqaha suqatun qabli wala maliku. Ya harula urmayan, ya harula mustaf'ilun, urmayan fa'ilun, minkum bida mustaf'ilun, hiyati fa'ilun. Okey, jadi kata saat ni makhbunah itu bukan buah sin mustaf'ilun, sebabnya dia bukan majzum, dia ada selagi fa'ilun di akhirnya. Jadi makhbunah dia tu maknanya dia apa dia ni, buah alif fa'ilun, bukan buah sin mustaf'ilun. Sebabnya dia masih ada lagi juzuk fa'ilun tu, tidak dibuat juzuk tu. Jadi ya harula mustaf'ilun urmayan fa'ilun minkum bida mustaf'ilun hiyati fa'ilun. Hiyati tu selepas daripada ta last sekali tu tambahlah ya mati. Tambah ya mati. Untuk apa dia? Menyesuaikan dengan fa'ilun. Kalau tak jadi fa'idu pula. Jadi fa'ilun. Syatur seterusnya lam yalqaha. Lam yalqaha mustaf'ilun.
suqatun. Lam yalqaha suqatun qabli wala maliku. Lam yalqaha mustaf'ilun suqatun fa'ilun. Qabli wala mustaf'ilun maliku fa'ilun. Gitu. Sebenarnya setiap syair itu dia ada huraya dengan makna dia. Kita nak baca ke tak? Bawah ni dia ada huraya dia, makna dia kepada dia lah. Nak baca ke tak saya baca? Kau nak baca semula-semula dia habis berlaku dia. Kena? Okay. Sekejap, apa itu tunggu semula. Yang keduanya ialah maktub, maknanya dorob yang kedua. Dorob yang kedua ialah maktub. Maktub tu sini yang ada kata dihazafkan yang mati daripada watak dia tu, iaitu nun, dan dimatikan yang sebelumnya iaitu lam. Maknanya daripada fa'ilun dia akan jadi fa'il. Fa'il sahaja. Hak ni syairnya nak terdapat tak? Okay, nanti kita tulis kita. Ashadul Gora Tas Syakwa I mil ni itu jarda u makru ko tul lah yai ni sur hu bu. Okey. Gini syairnya. Jadi nak potongnya di mana? Dia kata taf'ilahnya ialah gini. Okey, nak buat mana? Makna dianya lebih kurangnya saya telah menyaksikan banyak peperangan, yang saya telah menyertai banyak peperangan, yang mana dalam peperangan itu saya dibawa oleh kuda, seekor kuda yang cekung mukanya
dan dagunya serta tinggi tubuhnya berkilat-kilat wajahnya. Itu makna syair dia lah. Makna syair saat ni pula, wahai Haris, janganlah mencuri dan meninggalkan kesan yang cepat. Sehingga apa ni, janganlah mencuri haiwan orang lain dengan cepat, sehingga tidak ditemui oleh tuai asalnya dan juga orang-orang lain. Gitulah mana dia lebih kurang. Jadi hak ni nak potong di mana? Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'il. Qad ashhadul. Qad ashhadul. Lepas tu? Ghoratash. Ghoratash. Lepas tu? Sya'wa itah. Sya'wa itah. Okay. Milni. Milni tu... Apa dia? Milni ke miluni? Miluni lah. Dah miluni. Tukar bagi. Fa'ilun. Baca dah miluni saat ni. Tu ada tulis bagi dah miluni tu. Sebabnya ada yang kata dia sini ni dibaca lagu tu. Jadi tak apalah. Okay. Maknanya sebenarnya nak berbaris tu, nak baca tahmil ni ke tahmiluni tu, boleh tengok belakang. Nak tengok dari segi Arab dia tu boleh. Tetapi kalau nak tengok dari segi Arab dia, kalau sini ni taf'ilah dia fa'ilun bukan fa'lun, maka kena tahmiluni, ha, gitu. Jadi maknanya ada kesilapan di situ. Cumanya kesilapan tu bisa hubuh, ha, nak banyak kata boleh ditukar benarnya. Lagi? Jarda Umak. Jarda Umak. Mustaf Ilun. Okey, patut. Ruqatul. Ruqatul. Lahyaini Sur. Lahyaini sur hubu. Hubu adalah fa'il. Okey. Hak ni ni kalau baca saat ni tahmil ni, mil ni tu maknanya fa'lun ataupun fa'il serupa dengan ni juga. Jadi ada yang kata baca dia serupa dengan hak ni juga. Itulah jadi kongsi saat ni tu. Tapi benarnya tahmilunilah sebabnya dia rakyat pasal bahar dia tu fa'ilun. Okey. Jadi tu untuk contoh bahagia. Dorob yang kedua maktub. Okey. Balik pada asal ni mula. Dia kata lagi saniyah, maknanya arudnya yang kedua, iaitu majzu'atun sahihatun. Majzu' dan sahih. Majzu' dan sahih, maknanya dibuang satu juzuk di akhirnya dan arud dia tu sahih. Dorob dia ada tiga. Yang pertamanya majzu' muzal. Muzal tu domah mim fathah zal. Ada kata muzil, ikutlah. Kita sebut dah bahagian tazyil. Radifnya lazim, mesti kena ada. Supaya boleh sambung dua yang mati tu. Muzal tu gapa dia sebenarnya? Ingat ke tak gapa dia? Apakah itu muzal tazyil tu? Dia kata sebut dah.
Okey. Kita dah ingat bahagia Muzal. Muzal tu duduk di sini. Dia panggil ilat ziyadah. Mana tu? Okey, sini. Tazyil. Tazyil. Okey, sebelum itu lagi. Maknanya harfu sakinin. Maknanya ziyadah tu harfin sakinin. Alama akhiruhu watadin majmu'. Tambah satu huruf mati di juzuk yang akhirnya watad majmu' dipanggil tazyil. Okey. Syairnya di sini ialah, dia kata, syairnya ialah inna zamam na ala ma khayalat Sa'du bin Zaidin wa Amrin ataupun wa Amrun. Sa'du bin Zaidin wa Amrun min Tamim. Gitu. Inna zamam na ala. Inna zamam. Inna zamam mustaf'ilun. Na ala fa'ilun. Ma khayalat. Ma khayalat tu maknanya musta'ilun. Bukan mustaf'ilun. Kalau mustaf'ilun boleh juga. Dengan kita baca ma khayalat. Ma khayalat. Maknanya mustaf'ilun. Kalau kita baca ma khayalat, maknanya musta'ilun. Dengan kita buih fa dia, buih huruf keempat sabab dia tu, kita buih. Jadi tak apalah, waktu nak bubuh zihaf kau, tak saya bubuh zihaf kau, tu flexibility dia lah. Sa'dub nuzai, Sa'dub nuzai, Mustaf ilun. Sa'dub nuzai, Mustaf ilun. Din wa'am, din wa'am, fa'ilun. Run min tamim. Amrun tu, ia memang ada the edge dia sekali dengan waw tu. Amrun min tamim. Okay. Sa'du bin Zaid mustaf'ilun. Din wa'am, fa'ilun. Run min tamim. Run min tamim. Run min tamim maknanya mustaf ilan. Mustaf ilan. Dengan tambah satu huruf mati di akhirnya. Okay. Alif tu pun mati. Mim tu pun, apa ni, nun tu pun mati juga. Jadi sebab itulah dia kata radif tu mesti kena ada. Radif tu lazim tu. Maknanya huruf ya sebelum daripada huruf mim tu. Mesti kena ada. Sebabnya nak suruh bui jadi boleh masuk lah. Boleh masuk dua yang mati tu. Lias hulal tikot istakinat. Lias hulal tikot istakinat. Supaya boleh masuk dua yang mati. Ya mati dan mim yang mati tu. Rawinya rawi huruf mim lah. Rawi huruf mim. Jadi Sa'du bin Zaid mustaf'ilun din wa'am fa'ilun run min tamim mustaf'ilan. Mustaf'ilan. Jadi juzuk last sekali tu tak ada lah. Juzuk last sekali tu tak ada sebab dia buai. Dia panggil majuzuk. Lepas tu hak seterusnya dia ada lagi beberapa bait. Jadi ni nak suruh cari juga dia potongannya lagu mana. Syairnya ialah maza wukufi ala rab'in afa mukhlaulikin darisin musta'jimin. Itu bagi dia. Yang ketiganya daripada mazuk maktub tu
Syairnya ialah siru ma'an. Siru ma'an innama mi'adukum. Yaumus sulasai batnal wadi. Yaumus sulasai batnal wadi. Syair yang last sekali dalam bahar ini, ada dalam buku ini ialah ma hayyaja syauqa min atlalin. Ma hayyaja syauqa min atlalin. Adhat kifaron kawahyil wahi. Adhat kifaron kawahyil wahi. Gitu bagi dia. Jadi waktu nanti kelas seterusnya nak tanya potongnya dia lah. Nak tanya potongnya dia. Setakat telah dulu untuk hari ni. Wallahualam. Terima kasih Ustaz.